Beredar di media sosial, video sebuah kenderaan yang melarikan diri dan dikejar oleh pihak polis yang berlaku di Jalan Panglima Raja Lemal, Pasir Mas, Kelantan. Untuk maklumat yang lebih jelas berkenaan kes ini, kita bersama Assistant Commissioner Polis Tuan Muhammad Roy Suhaimi bin Sharif, Ketua Polis Daerah Pasir Mas, Kelantan yang berada di talian. Pada 28 bulan 2 2021 telah terkesan video viral yang melibatkan insiden kejar-mengejar antara polis trafik Pasir Mas dengan sebuah motokar jenis Pro 2 Alza. Kejadian ini berlaku pada hari yang sama jam 1 petang di mana semasa anggota trafik Pasir Mas sedang menjalankan rondaan telah terkesan kenderaan terbabit dalam keadaan yang mencurigakan. Apabila dikendaki untuk berhenti, kenderaan terbabit tidak memberikan kerjasama dan terus melarikan diri. Anggota trafik Pasir Mas terusnya mengejar kenderaan tersebut sejauh lebih kurang 20 km sebelum kenderaan tersebut berhenti di kawasan Alor Pasir, Jeram Perdah. Dua lelaki tempatan telah cuba untuk melarikan diri tetapi dapat dikejar dan ditangkap oleh anggota trafik Pasir Mas. Pemeriksaan lanjut mendapati satu perempuan warga negara Thailand tanpa dokumen berada di tempat duduk belakang kenderaan tersebut dan pemeriksaan awal ujian saringan air kencing mendapati kedua-dua lelaki terbabit positif dadah jenis meth dan masing-masing mempunyai 2 dan 5 rekod lampau dadah. Kes disiasat di bawah Seksyen 26J Atipsum, Seksyen 15-1 Akta Dadah Membahaya dan Seksyen 44 Akta Pengangkutan Jalan bagi kedua-dua lelaki terbabit. Manakala bagi perempuan warga negara Thailand, disiasat di bawah Seksyen 6-1-C Akta Immigration. Saya menasihatkan orang ramai agar menjauhkan diri dari gejala dadah kerana ia boleh mempengaruhi diri kepada tindakan yang menyalahi undang-undang serta memudaratkan diri dan orang lain. Sekian, terima kasih. Tindakan gagal memberikan kerjasama dengan pihak berkuasa merupakan kesalahan di bawah Seksyen 186 Kanun Kesiksaan, iaitu menghalang penjawat awam daripada melakukan pekerjaannya yang membawa hukuman penjara maksimum 2 tahun atau denda RM10,000 atau kedua-duanya jika sabit kesalahan. Juga Seksyen 26J Akta Anti Pemberdagangan Orang dan Anti Penyelundupan Migran Atipsem 2007 yang memperuntukkan hukuman penjara tidak lebih 5 tahun dan boleh dikenakan denda tidak lebih RM250,000 atau kedua-duanya sekali jika sabit kesalahan. Serta Seksyen 15-1-A Akta Dadah Berbahaya yang memperuntukkan hukuman maksimum penjara 2 tahun atau denda sehingga RM5,000 atau kedua-duanya jika sabit kesalahan. Laporkan setiap kejadian jenayah yang berlaku di sekitar anda. Kalau bukan kita, siapa lagi?